Sampai baik, berbakti kepada ibu lebih berganda pahala daripada berbakti kepada ayah. Betul ya? Ibu ya. Ibu ya, dia mastur tau. Ayah pakai nama kita, pakai nama dia. Fulan bin Fulan. Tapi sebetulnya siapa yang lahirkan kita? Siapa yang ngandungkan kita? Siapa yang nyambung nyawa ketika nak keluarkan kita? Ibu. Tak pakai nama dia pun. Siapa yang lebih sayang kita? Ibu. Ibu ya. Baik, itu maha suci, adil agama Islam. Adil agama Islam. Walaupun nama bapa bin bapa, tetapi perintahnya ialah lebih kepada ibu. Perintahnya lebih kepada ibu ya. Ibu yang melahirkan ya. Baik, itu ya. Kalau sumpah menyumpah, dari ibu sangat jadi. Kalau tentang doa minta kebaikan, dari ayah sangat jadi. Sebab ibu sangat sayang anaknya, macam mana pun bela juga. Macam mana pun bela juga. Tapi kalau sampai daripada keluar mulut ibu satu perkara yang negatif, itu bermakna betul lah tu. Ya benar lah tu. Terbaliklah engkau, terbalik. Rasalah engkau, rasa. Kalau sampai kira dalam bab, kalau kira terjumlah dalam sumpah menyumpah, oh dari mulut ibu sangat-sangat jaga-jaga. Kalau tentang bab kemanfaatan, biar sembuh, biar selamat, biar maju, itu dari ayah. Sebab biasa ayah tak begitu concern berbanding dengan ibu. Tapi kalau sampai ada ayahnya minta, oh itu bermakna beri ya benar lah tu. Jadi begitu ya. Ibu dan ayah, ibu didahulukan. Ibu dahulukan berapa kali? 3 kali. 3 kali ya. Selalu ibu mengalah. Selalu ibu mengalah ya. Tapi sebetulnya ibu kita kena ikutkan cakapnya ya. Baik. Cantik ya aturan agama Islam ya. Bapa kita ketua keluarganya, tetapi dengan ibu 3 kali kena taatnya ya. Hati-hati yang masih ada ibu ya. Ketahuilah bahawasanya berbakti kepada ibu adalah lebih berganda pahalanya daripada berbakti kepada ayah. Begitu pula, begitulah maksudnya. Bagaimana yang diriwayatkan dari sebuah hadis, sebabnya mungkin kerana ibu telah mengalami kepayahan mengandung dan kesusahannya, kemudian mengalami kesakitan melahirkan anak, menyusu dan membelanya hingga besar. Betul ya. Ngandung ni bukan mudah ya. Dari sebelum ngandung sekalipun. Kadang-kadang nak ngandung, maaf cakap, dalam proses bersama suami isteri, kadang-kadang isteri tak ada rasa, belum sempat rasa apa lazat sekalipun. Suami dah rasa kepuasannya. Tahu ngandung 9 bulan pulaknya. 9 bulan pulaknya. Dari awalnya sudah mula mabuk, muntah. Kemudian dah berikutnya, kadang dah bunting tuanya, sakit pinggang, begitu. Kemudian nak melahirkannya, nyabung nyawa tau. Tidak sedikit orang yang mati ketika bersalin. Nyambung nyawa. Hero, ibu kita tu heroin bagi kita ya. Tidak ada orang yang pertaruhkan nyawanya untuk kita. Bukan isteri kita, bukan majikan kita, ibu kita, tapi dia paling last sekali dapat priority dalam kehidupan kita. Allah, sampainya hati yang hampir putus nyawa nak lahirkan kita, ibu kita tau. Kita nak keluarkan kat dunia. Kemudian kita lahir dalam keadaan tak tahu apa-apa langsung. Nak cakap tak, komunikasi pun tak tahu. Nak bilang lapar, nak bilang haus pun tak. Ibu kita tahu kasih susu. Ibu kita tahu kita haus. Ibu kita tahu kita pampasnya basah. Ibu kita tahu. Tanpa kita belum cakap lagi sekali tau. Kita belum cakap sekalipun. Tak sampai medok. Tak sampai apa haus dahaga. Tak sampai kebuluran kita. Semua dijaga oleh ibu kita. Dijaga oleh ibu kita. Ya, tanpa kita cakap dia sudah tahu. Sebab itu kita dengan ibu kita jangan tunggu sampai dia cakap baru kita nak tahu. Kita kena faham hati dia. Jangan sampai dia panggil, datanglah baru kita nak datang. Jangan sampai dia bilang tengoklah baru kita nak tengok. Jangan, sebab kita tak pernah cakap dia dah faham. Kita tak pernah cakap dia sudah faham ibu kita ya. Kemudian besarkan kita. Allah tahan ibu kita. Zaman-zaman kita masih kecil lagi ya. Tak tahu sekarang ibu-ibu sekarang macam mana ya. Dia susah jugalah ya. Zaman kita masih kecil lagi. Anaknya berapa? 13. Amboi ya. Yang ada bapaknya seorang kerja, ibu tolong bantu. Yang kalau di kampung noreh, tolong bikin apa-apa jualan yang patut dapat. Kalau setengah-setengah tempat ibunya ambil opah cuci kain baju rumah orang tau. Jadi amah part time. Sanggup kerana apa? Nak besarkan anak. Allah, sanggup, susah payah ibu kita nak membesarkan kita, begitu ya. Bukan mudah. Tapi dengan dia buat itu semua dengan harapan anak dia pasti balas dia ke?
dan anak dia sudah berbudi dengan dia ke? Anak dia belum berbudi pun dengan dia, dan tanpa harap kau mesti balas balik aku. Tak ada pun. Tak ada apa pun. Kalau dah besar, kahwinkan anaknya, lepas. Ikutlah kau nak, siapa nak ikut, kau ikut begitu ya. Tahan kadang-kadang ibu, tahan tak nak ikut anaknya. Tak apa, ibu tak nak kacau rumah tangga kau. Ibu kacau rumah tangga kita? Bukan. Kita dalam rumah tangga ibu sebetulnya. Kita dan isteri kita di bawah rumah tangga ibu sebetulnya. Tahan, dia mengalah sampai sebut ibu tak nak kacau rumah tangga kau. Dia khususkan rumah tangga kita lebih daripada kehidupan dia. Itu pengorbanan ibu ya. Betul, Allah Ta'ala maha mengetahui ya. Allah Ta'ala mengutamakan ibu. Allah Ta'ala mengutamakan ibu ya. Allah, jangan ibu jangan goris pun hatinya, jangan singgung pun hatinya ya. 3 kali lebih daripada bapa ya. Sampaikan puasa tu kan wajib. Kalau tak puasa kan masuk jil. Ya, dosa besar. Kau qada seumur hidup pun tak dapat bayar balik. Tetapi orang yang mengandung, orang yang ada orang yang menyusukan anak harus tak puasa. Kenapa? Saking masyakkahnya. Dan itu dia punya membawa kepada uzurnya, boleh macam sakitnya, ada apa? Sangkingkan sakitnya, sangkingkan beratnya, masyakkahnya sampai harus tak puasa. Tak berdosa tak puasa. Sampai-sampaikan harus tidak puasa. Kerana apa? Menunjukkan beratnya itu. Equivalent dengan sakit. Equivalent dengan uzur. Setakat mengandung dan menyusukan anak, ya, memberatkan sampai diharuskan tidak puasa. Diharuskan tidak puasa. Baik. Yang nama dalam kuliah tak boleh bisik dengan kawan, tak boleh apa. Kalau ada apa-apa diam saja. Kalau nak siapkan buku semua sebelum, nak siapkan nota, siap apa semua sebelum kuliah, sebelum apa. Tengah kuliah tak boleh bisik, tak boleh tanya, tak boleh apa keperluan sekalipun. Tidak boleh. Dan seterusnya senantiasa memberikan perhatian yang lebih dengan penuh mesra, belas kasihan, kasih sayang. Wallahu alam. Berkata seorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahaqqun nasi bi husni suhbati, ay bi birri wa silati." Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, "Ummuk." Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. Seorang jumpa sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, artinya, siapakah orang yang lebih berhak mendapat kebaktian dan kasih sayangku? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibumu. Sambung orang itu lagi, kemudian siapa pula? Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, ibumu. Ia bertanya lagi, kemudian siapa pula? Jawab Nabi, ibumu. Bertanya lagi, kemudian siapa? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayahmu, ya, ibumu. Kemudian siapa? Ibumu. Kemudian siapa? Ibumu. Kemudian siapa? Kan Nabi dah sebut ibumu sekali, lepas tu ayahmu sekali, menunjukkan 3 kali martabatnya lebih daripada ayah, ya. 3 kali lebih payah. Menunjukkan apa juga, ya? Orang kan kurang ajar dengan ibu 3 kali lebih pada ayah. Betul tau? Siapa kita lebih berani manja, kadang berani merajuk, berani buat PL lah kita bilang. Dengan ibu ke dengan ayah? Dengan ibu tau. Dengan ayah tak berani, dengan ayah garang. Ayah cakap gitu, aku bilang ayah kau diam. Padahal ibu yang patutnya. Patutnya ayah terbalik, aku bilang ibu kau. Patutnya gitu, ya. Tapi tidak. Dengan ibu berani manja, dengan ibu berani minta, dengan ibu berani rayu, dengan ibu berani buat PL. Dengan ayah tak berani. Betul tak lagi bilang, ibumu. Kalau kau nak dengar, sekali dengar. Cakap ayah, sekali dah dengar. Cakap ibu, 3 kali cepat daripada itu. Bukan cakap ibu, sekali dah dengar. Cakap ayah 3 kali baru dengar. Cakap ayah 3 kali dah dengar. Cakap ayah, sekali kau dah dengar. Cakap ibu, 3 kali cepat daripada itu. Bermakna sebelum dicakap kau dah dengar. Kau kena faham. Kalau gitu, kalau ibu panggil, Mat, mari sini, kau kena datang. Ayah 3 kali panggil baru, Mat, mari sini. Mat, mari sini. Mat, mari sini. Sebab ayah 3 kali. Ayah 3 kali kurang pada ibu, umpamanya, ya. Ataupun kalau nak buat apa-apa semua, ibu suruh, ibu dulu. Ayah tunggu ayah tunggu giliran. Tidak, ayah kena segera. Mafhumnya di sini bukan bermakna ayah tu third class tau. Ayah first class, number 1. Ibu, dia punya kelas
above first class, 3 times more than first class. Kau kena faham. Kalau ayah panggil 3 kali baru datang, sekali dah datang. Habis ibu belum panggil kau dah datang, belum panggil belum minta kau dah datang, 3 kali lebih segera. Itu mafhumnya ya. Bukan ayah nantilah, ayah baru sekali, ayah kena 3 kali minta atau ayah sebab ibu 3 kali minta, ayah sekali minta. Bukan. Ayah sekali minta kau dah kena buat, ayah sekali cakap kau dah kena dengar, ibu belum cakap kau dah dengar. 3 kali dengan, kalau dengan ibu ya, 3 kali dengan ibu, begitu ya. Ibu kita kena faham dia punya maksudnya, begitu ya. Di sini tidak menunjukkan sekalipun dengan ayah boleh kurang ajar, boleh bantah, dengan ibu 3 kali kena, tidak ya. Ayah full taat, tak boleh tidak. Ibu 3 kali lebih itu. Sebelum dia minta kau dah buat, sebelum disuruh kau sudah buat, sebelum disuruh kau sudah faham, kau sudah buat, kau sudah beres 3 kali. Sebelum baru dia bilang, mat kau dah siap pun. Patutnya begitu. Kalau ayah, mat buatkan ayah ini, baik ayah, okey buat. Ayah tak bermakna ayah tunggu 3 kali, ayah minta 3 kali sebab ibu dulu 3 kali. Bukan. Kalau ibu dia baru tengok saja, contohnya bikin wedang lah ya. Kalau ayah bilang, mat bikinkan wedang, ayah cakap minta 3 kali ya, sebab saya dahulukan ibu. Bukan. Ayah bilang tak, mat bikinkan ayah wedang segera, baik ayah, marhaba, kan, monggo ayah, begitu ya. Kalau dengan ayah gitu. Kalau dengan ibu, kalau ibu saudara, mat bikinkan wedang, tengok belum cakap ibu dah dia tengok, engkau dah faham, engkau dah buat, kau dah buat sempurna 3 kali lebih cepat. Kau kena faham kau tengah maksud ibu begitu. Tak maksud hadis ini ayah kau gitu tau. Dengan ibu kau kena super fast, super understand, super khidmat. Begitu ya. Dengan ayah khidmat, understand, patuh. Ibu super patuh, super understand, super khidmat. Itu namanya dengan ibu ya. Ada orang pandang hadis ini bermakna kalau ayah yang suruh dia boleh lengah-lengah sikit. Kalau dengan ayah boleh bantah sikit. Tak, ayah full taat, ibu full taat. 3 kali. 3 kali. Berbakti sesudah kedua ibu bapa meninggal dunia. Orang ada ibu bapa, khidmat ibu bapa, dah tak ada ibu bapa, lapang dah ada. Baik itu setengah-setengah orang ya. Kalau mak bapaknya dah uzur-uzur sangat, dia kepingin mak bapaknya mati tau. Sebab dia tengok kawan-kawannya free, boleh ke sana kemari, boleh apa semua. Macam bila cerita-cerita. Derhaka ya. Derhaka kalau kepingin mak bapaknya mati tu kira derhaka ya. Seorang sahabat, ibunya digendong, kalau gajinya semua diserahkan ibunya. Kemudian ditanya sama Rasulullah, ya Rasulullah, dahkah aku bayar jasa ibu aku? Nabi bilang sedikit pun belum. Sedikit pun belum. Kenapa? Pasal ketika ibu engkau jaga engkau dengan penuh harapan biar engkau hidup besar, biar engkau hidup. Engkau pula gendong ibu engkau dalam harapan hati engkau bila dia nak mati, bila nak mati. Jangan begitu ya. Yang orang kepingin kalau maknya mati. Kepingin maknya kalau dah tak ada jadi senang dia nak ke sana kemari. Kadang-kadang nauzubillah ya. Baik itu ya, kita kalau hadir kematian yang di antara perkara yang makruh senyum tu. Senyum makruh ketika hadir kematian. Assalamualaikum, salam takziah, jangan senyum. Dah kita yang datang jangan senyum, ini kan pula kalau yang tuan punya rumah. Yang ada orang kalau datang melawat, mukanya punya ceria, nampak cerianya. Ustaz datang, ambil gambar. Ambil gambar. Suka ustaz datang rumah mak dia meninggal, ambil gambar. Jadi macam satu keseronokan pulaknya. Allah. Kita tak suka begitu ya. Senyum, nampak anaknya, cucunya semua mukanya punya relief. Rasa lega. Asal nyanyinya dah meninggal, tak payah gilir-gilir jaga lagi, tak payah nak keluarkan duit pampers lagi, keluarkan duit tiupnya lagi, keluarkan duit ambulannya lagi, keluarkan duit amahnya, pembantu rumahnya lagi. Semua tu dia punya anak beranak punya muka punya lega, cuma dia tak zahirkan saja, dari mukanya nampak leganya, senyum lebar. Begitu ya. Allah, jemput ustaz. Cuma tak main mercun aja. Allah, tapi dia punya mukanya nampak lega dalam semua. Tak bagus ya. Kalau doktor bilang mak awak dah sakit tenat, nampaknya tak ada harapan, yang ada anak boleh cakap tahu, saya rela lah apa ketentuan Tuhan. Dosa. Kau memang rela, memang wajib rela, tetapi jangan di sebalik itu mafhumnya ialah aku rela mak aku mati.
Tak boleh. Memang Allah Ta'ala akan ambil dia. Allah Ta'ala akan ambil dia. Kau duduk sekat gitu, kau nangis, kau minta, ya Allah, ibuku aku serahkan padamu, ya Allah, aku betapa masih nak dengan ibuku. Tak boleh rasa macam rasa rela tu gembira mak kau mati. Memanglah kita tahu ajal maut tangan Tuhan. Tuhan yang tentukan semua itu. Dengan Tuhan punya kehendak tak boleh sangkal. Tapi kau tak boleh gembira dengan keadaan yang begitu. Itu namanya apa, tak bagus tu namanya ya, mengharapkan maknya mati. Tak boleh ya. Dah meninggal dunia pun masih berbakti macam dia masih hidup. Macam dia masih hidup. Kalau kita biasa kasih disangoni maknya, dia kasih wang pocket money nya berapa? 1 bulan 200, dia dah meninggal. Tak, kau boleh kasih 200. Masukkan dalam tabung masjid atas nama mak aku. Biasa kunjung mak paling tidak seminggu sekali. Sekarang gantikan kunjung kepada siapa yang ada hubungan kait dengan dia, yang dia sayang, dia suka. Siapa? Adik-beradiknya. Siapa? Anak-anaknya. Anak-anaknya siapa? Kita. Anak-anaknya siapa? Adik-beradik kita. Kunjungi ya. Siapa lagi? Sahabatnya, sahabat taulannya yang dia suka, kunjung. Habis kawannya pun dah meninggal belaka. Kawannya punya anak. Begitu ya, dijalin. Itu kalau kita berbakti kepada orang tua kita. Sebab tu orang tua zaman dulu ya, sampai dengan kita yang kan saudara tau. Kita tanya bapak kita, ni saudara? Bukan. Bapak dia dengan arwah ayah kau dulu kawan baik. Kawan baik dan macam saudara. Sampai anak cucunya pun masih dijumpa, masih dikunjungi. Allah ya. Semua begitu ya. Dah lepas meninggal dunia pun. Lepas meninggal dunia, yang ada pesanannya sampai ketua tak tinggalkan. Yang ada lemarinya begitulah tak diubah. Bagaimana nak set barang-barangnya, jangan dulu yai kau atur begini. Jangan umpamakan yainya walau dah tak ada sekalipun. Hidup-hidup yainya dah tak diumpamakan. Yainya taruh sini, dia taruh sini. Yainya buat sini, dia taruh sini. Dalam tu dia, ini sekarang aku yang in charge. Yai sudah kira menumpang aku pulanya. Tidak ya. Yang ada orang jaga. Dulu arwah yai saya taruh sini, maka di sinilah saya taruh. Dan dulu arwah saya buat gini, beginilah, umpamakan. Itu namanya umpamakan. Engkau masih ada tau, alam barzah. Tak lama lagi jumpa dia. Begitu ya, umpamakan. Itu namanya umpamakan. Ya. Sebagaimana wajib seseorang itu, wajib ya, berbakti kepada kedua ibu bapanya dalam masa hidup mereka, begitu pula wajib atasnya berbakti kepada keduanya sesudah mereka meninggal dunia. Wajib ya, tetap wajib ya. Paling-paling tidak mendoakan, Rabbir fili wali walidayya, Rabbir fili wali walidayya. Lepas itu kita tengok ya, kita kena Rabbir fili wali walidayya berapa kali? 5 kali satu hari ya. 5 kali satu hari. Lepas itu ya, salah satu Imam Ghazali sebutkan, ini kita potong cakap lain ya, di antara berbakti dengan guru ialah apa? Jangan dibiarkan dia punya sejadah terbentang. Asal nak sembahyang baru dibentangkan 5 kali. Kalau dengan mak bapak, kita kena doakan dia Rabbi fili wali walidayya 5 kali. Kena serve dia begitu ya, 5 kali. Jadi kalau dengan guru, kena siapkan untuk dia punya sembahyang 5 kali. 5 kali sebagaimana sebagai lambang. Kalau mak bapak kita doakan dia 5 kali satu hari. Kalau dengan guru, 5 kali kita bentangkan sejadah dia satu hari. Jangan dilerkan. Maknanya kau doakan, ya Allah rahmati mak bapak aku bagaimana mereka merahmati aku semasa kecil, sekali sampai malam sampai siang dengan satu kali doa. Tak, 5 kali kau minta. Begitulah kalau dengan guru, 5 kali satu hari. 5 kali satu hari kita pasangkan sejarah dia. Begitu ya. Baik. Jadi dengan orang tua ya, hormat, kita kena baca Rabbir fili wali walidayya 5 kali satu hari. Kalau lepas dia dah meninggal dunia sekalipun. Orang alim pasang bila? 5 kali setiap waktu. Bukan satu hari 5 kali saja. Setiap waktu lepas doa, Allahumma rabbah hadhihi da'wati tammah, dah habis tu Rabbir fili wali walidayya, Rabbir fili wali walidayya, Rabbir fili wali walidayya, Rabbir fili wali walidayya, warhamhuma kama rabbayani saghira. 5 kali doa untuk orang tua setiap hari. Orang-orang saleh taruh 5 kali setiap waktu. Jadi kalau aku mati hari ni, pagi-pagi ni, aku dah doakan, aku 5 kali aku dah doakan. Untuk sebagai keperluan harian. Ya, baik. Wajib ya. Caranya ialah dengan memohon doa dan istighfar sebanyak-banyaknya untuk mereka kedua. Bersedekah, membayar semua hutang piutang mereka, melaksanakan segala wasiat mereka, memperhubung silaturahmi dengan sekalian keluarga,
berbakti kepada kawan dan teman mereka serta orang-orang yang kesayangan mereka dan lain-lain lagi. Siapa ya kesayangan mereka? Isteri, mak tiri kita. Mak tiri kita dengan mak tiri kita tak sebulu. Bapak kita dah meninggal, tak umpamakan mak tiri, tak bagus. Orang yang tak umpamakan mak tiri tu tak bagus. Sebab mak tiri kita macam mana pun teman hidup bapak kita. Bapak kita dah bercerai dengan mak kita, dah tak ada jodoh, apa nak buat. Tapi mak tiri kita menemani bapak kita. Mak tiri kita bersama dengan bapak kita. Meninggalkan apa walaupun lepas itu mak tiri kita dengan bapak kita ada gaduh sekalipun, tetap dia isterinya. Kenapa selagi bapak kita tak ceraikan dia, tetap dia mak tiri kita. Mak tiri kita statusnya tetap isteri, tetap isteri. Jadi dengan mak tiri yang ada orang lepas bapak meninggal, mak tiri tak pandang langsung. Padahal mak tiri kiranya jaga bapak. Untung orang kalau ada mak tiri dijaga baik-baik, mak tirinya macam mak dia sendiri. Itu kira berbakti kepada bapaknya. Yang orang tanya, Ustaz, bapak saya dah meninggal, dengan mak tiri saya ni macam mana? Dia jaga baik-baik. Agak-agak kalau bapak awak ada, bapak awak jaga dia tak? Sekarang bapak awak dah tak ada dan dia jaga bapak awak tak? Dia pun, jadi berbakti kepada dia walaupun bukan macam bakti pada mak kandung, tapi berbakti kepada bapak kandung. Berbakti kepada mak tiri membawa makna berbakti kepada bapak kandung. Sebab mak tiri adalah keperluan bapak kandung, mak tiri adalah bersama bapak kandung, ya. Jadi kiranya berbakti dengan bapak kandung, ya, begitu ya. Begitu juga bapak tiri. Kalau mak kita ada kahwin lain, bapak tiri kita tak sebulu. Ataupun sebulu jugalah, tapi tak sangatlah. Umpamanya meninggal mak kita aja tak umpamakan bapak tiri ni. Bapak tiri pun dia pernah jaga mak kita, dia pernah bersama mak kita. Bapak tiri pun. Jadi kalau kita berumpamakan bapak tiri, bukan bermakna dia bapak tiri aku tak macam bapak kandung. Memang dia tak macam bapak kandung, tetapi berbakti kepada dia menempati berbakti kepada mak kandung. Sebab dia suami kepada mak kandung. Dia tak mengambil tempat bapak kandung kita, tapi dia menjaga mak kandung kita. Dia menjaga mak kandung kita. Bapak tiri, mak tiri, dia tak bukan mak aku, dia bukan mak kandung kau, tetapi berbakti kepada dia, berbakti kepada bapak kandung kau. Sebab dia isteri pada bapak kandung kau, ya. Yang ada orang kalau lepas bapak dia meninggal, mak tiri dia tolak tepi, bapak tiri tolak tepi. Tak boleh. Tak boleh, ya, tak boleh. Itu semua kalau dia masih ada hayat. Bergaduh berbuat harta pusaka lain lagi, halau lagi. Allah, pasal dia anak yang sulung dan bilang bapak mesti kasih nama saya apa semua. Mak tiri sekat dapat bahagian dia 1/8 saja, keluar, makcik keluar. Allah, begitu. Allah, jangan, ya, jangan muliakan. Kembalinya pada siapa pahalanya? Pada kita. Redha Allah kembali pada siapa? Kita. Redha mak bapak kita dalam kubur kembali pada siapa? Kembali pada kita. Kembali pada kita, ya. Yang untungnya siapa? Kita. Untungnya kita. Khidmatnya pada dia, keuntungannya kembali pada kita. Dia bukan ibu kandung saya, betul, tapi dia isteri bapak kandung anda. Berbakti kepada dia bermakna berbakti kepada bapak kandung anda. Dia bukan bapak kandung saya, tetapi dia suami ibu kandung anda. Anda berbakti kepada dia, anda kira berbakti kepada ibu kandung anda. Kalau gitu bapak tiri, mak tiri kena muliakan tak? Muliakan. Hubung kait dengan siapa? Mak kandung kita, bapak kandung kita, ya. Siapa yang disayangi oleh mereka? Siapa yang disayangi oleh mereka, begitu, ya. Walaupun bapak kita umurnya 79, mak tiri umurnya 29, umpamanya sekalipun, kita umurnya 39, tetap mak tiri. Lepas tu dia kahwin dengan hartawan. Allah, hartawan, hartanya banyak, keretanya sampai 9, umpamanya sekalipun, tetap dia pangkat mak tiri kita. Tetap dia pangkat mak tiri kita. Kita kena jumpa dia, kena apa? Dia pernah menemani bapak kita. Walaupun dia bapak kita umur 79, mak tiri umur 29. Bapak kita meninggal, dia dapat pusaka kereta 9. Amboi, dah tak bikin apa, dia dah cukup pula begitu gini. Tak ada. Mak tiri tetap mak tiri. Begitu, ya. Cantik agama Islam, ya. Agama Islam. Kau pandang itu, kau pandang ini, kau pandang bapak engkau. Empat sama. Lepas mak kita meninggal, bapak kita kahwin 4, mak tirinya 4 kita kena kunjung ziarah.
Betul orang dulu ya, mak tirinya tetap kena tinggal ziarah hari-hari. Mak tiri saya pergi ziarah. 4 mak tirinya, 4. 4 kena ziarah. Pas mak kita meninggal, bapak kita kahwin 4 bininya. Umur 29, 28, 27, 26 umpamanya ya, semuanya. Wah, muda-muda semua. Sama tetap ziarah. Begitu ya. Kenapa? Ziarah dia muda, mak tiri kita. Pula ada kahwin lain pulanya, tetap dia isteri bapak kita. Dahulu dia isteri bapak kita ya. Kita kena ziarah. Apalagi kalau yang tak kahwin ya. Kita kena jaga, kena ambil berat dia punya gitu ya. Banyak orang rasa macam tak ada kena mengena ya. Macam tak ada kena mengena. Jangan pandang dianya, pandang bapa awak, pandang mak awak. Selalu kita kalau pandang dengan bapak tiri, mak tiri, kita suka pandang lain macam tau. Dia nak ambil alih tempat mak aku, dia nak ambil alih tempat bapa aku. Bukan, dia menemani bapa anda, dia menemani mak anda. Anda kena pandang begitu ya. Serta orang-orang kesayangan mereka dan lelain lagi. Semua itu adalah di antara kebaktian-kebaktian yang harus disempurnakan sebagaimana yang ditunjuk oleh maksud beberapa hadis Nabi SAW. Banyak hadis-hadis menunjukkan tentang sedemikian ya, cara berbakti kepada orang tua, yang bayarkan hutang dia. Habis bapak saya yang berhutang, kok saya yang bayar? Habis kalau bapak kau yang berharta, kok kau yang dapat pusaka? Kau tak sebut pula ya. Kau tak kerja, kau tak apa semua, tapi bapak kau ada banyak harta, kau dapat tak? Mempusakai sama ada positif ataupun negatif. Bapak kau banyak harta pun kau pusakai, kalau bapak kau banyak hutang pun kau kena pusakai hutangnya. Begitu ya. Habis orang lain untung bapaknya mati dapat kebon, aku pula bapak orang mati dapat bon. Bon tu kan hutang ya, bon janji hutang. Orang lain bapaknya mati dapat kebon, aku bapaknya mati dapat bon. Surat bon hutang umpamanya begitu ya. Kalau dah bahagian kau terimalah. Ingat ya, apa-apa kita ni dunia dan akhirat ya. Apa kau terugi di dunia, jangan bimbang. Penampungannya tu di akhirat, akan ditampung oleh Allah Ta'ala, dijabar oleh Allah Ta'ala di akhirat. Kadang-kadang dunia juga, orang yang bapaknya mati, dia dapat kebon 10 ekar, 20 ekar. Wah, untung kau. Bapak aku mati, bahkan aku pula tanggung hutang 10,000, 20,000 pasal hutang dia. Kau jangan bimbang ya. Allah Ta'ala tu maha adil. Dunia ada, akhirat pun ada ya. Akhirat yang dapat kebun bapaknya 10 ekar, 20 ekar, ada hisapnya tak? Ada tanggungjawabnya tak? Ada. Yang menanggung hutang bapaknya 10,000, 20,000, ada pahalanya tak? Ada ganjarannya tak? Ada ya. Maha adil Allah Ta'ala. Nanti yang kat sana yang disuka, nasib baik bapak aku mati tinggalkan hutang. Nasib baik aku bayarkan dia, sekarang aku berbakti, aku dapat pahala berbakti kepada bapak aku, 20,000 aku lunaskan hutang dia. Sekarang tengok pahala aku, 20 gunung aku dapat. 20 mahligai aku dapat. Bapak aku mati tinggalkan tanah 20 ekar. Aku kena soal 20 gunung, aku kena soal. Allah, kena jawab gitu. Jangan bimbang ya, jangan kecewa. Orang lain bapak mati tinggalkan harta, aku bapak mati tinggalkan derita, banyak hutang. Jangan bimbang ya, itu hukum Allah Ta'ala ya. Kau junjung saja. Keuntungannya sedikit kau tak rugi. Tak apa pak, bapak yang berhutang biar saya yang bayar pak. Apa nak buat pak, saya terima, saya redha. Allah catat ya, anda sebagai anak berbakti kepada orang tua. Anda sebagai anak yang berbakti kepada orang tua, apa anda tidak ada hutang yaumil akhir, anda lunaskan hutang bapa anda, Allah lunaskan hutang anda yaumil akhir. Yang anda lunaskan ni bukan hutang siapa, hutang ayah sendiri, hutang ibu sendiri. Yaumil akhir anda tak ada hutang, banyak anda hutang pahala dengan orang, Allah akan lunaskan. Jangan bimbang ya. Yang ada orang rasa macam, habis kan dia yang berhutang, kok saya yang kena bayar? Kalau dia ada harta, kau kena dapat tak? Kau dapat kan? Begitu dia kalau hutang, kau kena bayar, tak boleh tidak ya. Itu ya, di antaranya lagi ya, jangan sampai dengan adik-beradik kita jadi gaduh. Kalau dah kena buat baik, gaduh tak boleh. Bapak kita mati, gaduh dengan paman. Bapak kita mati, gaduh dengan akak, gaduh dengan abang, tak boleh. Kalau pasal apa sebab sekalipun. Tapi dia ambil tanah, dia ambil apa semua, jangan.
Jangan. Silaturahmi lebih besar harganya daripada tanah 100 ekar sekalipun. Ya. Habis abang saya bolot. Boleh tuntut? Tuntut boleh. Tuntut boleh. Sayugia diamkan. Sayugia diamkan. Jangan tanya pun. Jangan tanya pun. Tanya boleh jadi gaduh, boleh jadikan apa kan? Biarkan. Biarkan. Kita ada rezeki kita. Kalau memang kita punya, tak kembali. Tak ke mana? Pasti kembali. Tak dunia, akhirat. Tidak menjadi adab bagi kita dengan adik-beradik kita bertuntut-tuntut, berguam-guam. Nak tuntut boleh, tak menjadi salah. Tetapi sayugianya jangan. Kenapa? Menjaga silaturahmi jauh lebih istimewa daripada harta walau berkoyan sekalipun. Dan harga membahagiakan mak bapak kita dalam kubur. Mak bapak kita tahu, aku tinggalkan harta. Rupanya anak aku yang tua nakal rupanya. Dia gelapkan berapa banyak geran. Aku nak tengok yang lain macam mana. Yang lain pun tuntut, anak kau tengah gaduh, nangis bapak kita dalam kubur. Anak kau yang tua jahat, sembunyikan geran begitu begini. Habis yang adik-adiknya macam mana? Adik-adiknya semua sepakat, dah biarkan saja harta dunia, tak ke mana. Biarlah gitu. Semuanya redakan saja. Habis macam mana antara mereka? Berjalin silaturahmi baik. Allah gembiranya bapa anda dalam kubur. Gembiranya bapa anda dalam kubur, dapat rahmat Allah Ta'ala, anaknya bersatu padu selepas kematian bapaknya. Tak rugi pun, tak rugi apa. Pahalanya memang kembali pada kita. Jangan lupa ya, kita orang ada percaya keimanan tentang akhirat tu ya. Pahala dan dosa tu ada ya. Ada pahala, ada dosa, ada untung dan rugi. Semuanya bukan hanya di dunia. Dunia dan akhirat ada juga. Ya. Baik. Mendoakan orang yang sudah mati serta memohon istighfar dan kempunan bagi mereka serta bersedekah bagi pihak mereka adalah faedah dan manfaatnya besar sekali bagi orang-orang yang sudah mati. Maka sayugialah hendaknya perkara-perkara serupa itu tiada dilalaikan oleh seseorang, terutama pertama sekali terhadap kedua ibu bapanya. Tahlilkan orang boleh tak? Boleh. Doakan orang boleh tak? Boleh. Semuanya. Apalagi tentang mak bapaknya. Bagi tuan-tuan sekalian, paling-paling tidak jangan tak buat tahlil seminggu sekali untuk mak bapak. Tiap-tiap minggu, setahun sekali. Baru bikin tahlil, panggil orang, begitu masak nasi ambeng, panggil orang. Mak kau kasih makan kau setahun sekali ya? Mak kau masakkan kau satu hari berapa lama dia masak? Paling-paling tidak 1 jam kat dapur. Dia cucikan baju kau macam mana? Dia punya doakan kau macam mana? Tidak mati cukup setahun sekali ya kau doakan dia ya. Allah, hari-hari, kalau boleh hari-hari. Tahlil itu tak lama ya, 10 minit, 15 minit kalau baca sendiri ya. Agak-agak 10-15 minit berat tak untuk bapak kita? Bapak kita kerja berapa jam satu hari untuk kita? Kita nak bacakan tahlil untuk dia satu hari 10 minit, 15 minit pun berat. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Tak payah kalau baca sendiri tak baca Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Apa pasal pekik-pekik kan ramai pun dia seorang. Tak sendirilah kau baca sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Afdhalul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahumma ja'alhu awsilaka bas 10 minit tak sampai. 10 minit tau. Tak sanggup nak kerja untuk mak bapak 10 minit. Mak bapak kerja untuk kita satu hari berapa minit? Bapak satu minit. Apa kebajikan yang kita buat, niatkan untuk mak bapak kita. Kalau kita tak sanggup nak bikin tahlil, tadi kita bilang lah tahlil tu hadiah khusus ya. Kalau tak sanggup, apa kebajikan semua kita buat, kita ingatkan, ya Allah, ini untuk mak bapak aku, ini untuk mak bapak aku, ini untuk mak bapak aku. Semuanya begitu ya. Hadiahkan untuk dia ya. Kemudian kepada kaum keluarga serta orang-orang yang telah berbudi terhadap diri kita dan sesudah itu terhadap seumum kaum muslimin. Maafkan kesalahan anak-anak. Kita nak kasih anak-anak yang taat macam mana? Maafkan dia. Bantu anak kita jadi taat. Kalau tak gini, kalau tak cium bau syurga. Betul-betul tak akan cium bau syurga. Allah, anak-anak kita ya. Wallahu alam bisawab. InsyaAllah akan kita sambung bacaan pada pertemuan akan datang. Boleh? Bukan setiap sujud akhir doakan untuk mak bapak. Boleh. Kalau kita cakap bahasa Melayu, doa untuk lain pun boleh. Untuk mak bapak kita. Termasuklah kita doakan untuk apa ya?
Fatihah boleh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Boleh. Semua tu boleh. Apa ada peluang kita selitkan untuk mak bapak kita.